Tengok aku. But if you complete the ritual, I can ensure. Ready, you kat bawah ke? Kita balik ni. Haah. Lol. So boleh double jump, kalau nak panjat tekan space lama-lama. Lepas tu boleh dash. Tapi jaga stamina. Eh, kat atas, what the fuck? Hantu, hantu. Macik-macik hantu. Benda ni macam boleh headshot tau, so headshot of course lah, damage lagi banyak. Q ni kalau nak milih. Okay. Yomai, yomai, belakang, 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 belakang. Nyawa, nyawa. Bila kau dah tembak enemy tu kan, dia akan terbang off tau. Tembak off tu. Okay. Enemy pun akan keluarkan off tu juga. Off hijau, nampak? Kira macam kita punya deny kan, kita punya secure okay lah. Oh, okay. Pique your curiosity. Kalau main dengan orang kena belajar deny lah. Kalau macam main dengan bot ni macam asyik-asyik dah. Memang tak ada. Kalau melee hang dapat tu tau. Kalau macam apa apa enemy new clip tu. Tapi kalau kalau dia macam kau dapat dua. Oh. Kau macam kau nak dapatkan dua-dua tu, kau kena tembak hijau tu. Tapi kalau kau biau dapat juga. Tapi enemy boleh deny ya. Enemy punya champion. Ah, mati. Oh, dia buat trap aku, babi. Wah, jap tu Hanzo. Friendly Guardian. Oh, Kristen. Yang boleh tekan minum mouse ni. Ha? Dia tekan middle mouse tu. Bodoh lah. Shit, dia ni. Yang tu dia punya rage apa tu ni? Biru. Yang tu, yang tu dia nak life steal. Oh, shoot. Kau bunuh mini aku? Huh? Bodoh? Huh? Mancik? Huh? Bodoh? Oh, restorative shot. Nice. Oh, melee tak ada consume stamina eh. Wow. Kan? Yang charging kot, charging. Report apa dekat Twitch? Mention ke? Apa nama dia ni? Ni, sekejap. Immediately me tunjuk. Dia bukan Malaysia. Ni tak tahu dia siapa. Tapi dia memang... apa ni dia? Singaporean ni. Eh tak. Ah, itu Discord dia tu nama Shivam lah apa. Oh, India. Oh, dia trigger sebab dia cakap style India, dia tak tahu. Oh, dah cakap dah. Aku ada darah India. So, aku deserve lah cakap benda macam tu kan. What the hell? Dia bukan macam awak kan dah? Button F boleh parry tau kalau ni melee. Tapi aku jarang pakai. Enemy semua tembak jauh. Miro nak upgrade skill alternate lah. Okay. Beli barang kat sini ya. Kalau nak pergi balik rumah ni. Eh. Lepun kan dekat map kan ada kotak-kotak kan. Tembak lah kadang-kadang boleh dapat nyawa. Boleh dapat apa? Bonus damage ke apa kan. Dia nak naik. Lompat dua kali lepas tu tekan hold space. Oh. Ni. Oh shit. Oh shit. Mati pun. Let's get this show on the road. Apa tu?
mid game. Oh, combat barrier. Woi. Oh, left steal aku. Warna biru ni eh. Hancur. Ha, warna biru hancur. Ah, line biru hancur ah, dah kena tawan. Siapa tu? Oh, hang ah. Aku ni, aku pi. Tolong. Oh, buat macam power. Mi okey kan? Haram betul. I think Albert. Gotta be careful. Combat ada buat ni eh, susah eh? Eh, tak ada. Aku tak ubah difficulty apa pun. Dah mati tu. Ui, atas bangkai tu. Mati pun. Aku paling risau. I got SS sebab I deserve it, you know. Oh, tak ada ni. Oh, apa jembat? Because your mate is gamer. Hello, bagi aku nyawa. Umi okey ke tu? Oh, you mati. Macam tak best pula pakai kereta ni. You pakai apa? You pakai apa? You pakai apa? So, kita just kena ni. Okay. Macam main Dota kena. Ah, yeah, macam ke belakang item sikit. Ah, beli item. Ada kedai kan sebelah farming, tower farming, tu. Farming coin. Ah, dekat sebelah tower tu ada ni. Kalau tower tu tumpas tak boleh tau. Kedai tu tutup. Oh, okay. So, tower tu yang dekat dia nak? Kiranya? Ah, yes. Oh, nice! Duduk belakang shield, kuat lah! Okay, best. Kereta ni best. The best society has your number. Aku tak tahu lah, aku tak ready lagi lawan orang weh. Aku berapa aku, aku dua kali lah lawan kalah tu. Lagi-lagi yang game kedua tu aku sejam tu. Asyik game mati. Tak ready ni. Aku mati pukul 10 lah. Actually dah berapa tahun lah aku try nak main League of Legends balik. Belakang ni. Sini. Belakang lu. Wow, ow, stun, ow. Apa ni, Mirul? Hang tekan shift lepas tu lompat cepat-cepat tau. Nanti dia boost hang punya lompat tu. Hang senang sikit nak lari. Oh, lari. Oh, my God. Minionnya ada macam belakang tu healer eh? Ada healer lah. Tapi sikit je. Tapi dia datang tu sekali je. Bunuh. Entu Amira. Ah, yang mati. Oh my God. Pala. So kalau nak recall balik tekan tu. Hang nampak tu apa line kat atas zip line tu. Tekan speed mana okay. Nanti dia pergi. Tapi pastikan zip line tu berkala baru boleh naik. Tapi bila hang naik zip line tu, enemy boleh tembak. Bila hang kena tembak tu hang kena stun. Akan jatuh lah. Akan jatuh and stun. Jatuh and stun. Lama juga aku pernah kena hari ni. Nak lari dengan enemy bagai. Nak macam shooter lah. Oh, yang main duk atas. Power. Nak tembak mana lu, Han Lu? Ow, dia ulti. Kenapa dia ulti aku? Tak boleh dekat ni, macam mana ni?
Memang kita duduk lah. Tembak dari jauh tak boleh eh tembak dari jauh. Korang kali mana? Link kali oren. Oren. Kami untuk diam bang. Di belakang, let's go, let's go. Oh my god. Wah. Mana gamingnya? Dah. Dia orang datang ramai pula. Haa, habis kau datang. Ni semua salah Najib. Oh shit, siapa tu? Sniper, sniper. Ada sniper? Ada, ada. Someone appreciates fine craftsmanship. Wee! Whoa! Elon! Hazo! Anyway, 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 anyway. Belakang lu, belakang lu guys. Tower. Mana dia? Mini, mini. Aduh, emak. Yang kalau yang gold, yang gold ni mana dia? Kalau kita kan? Yang saya cuba lah. Oh, dia pergi depan. Let's go. Mana dia? Nice. Eh, ada apa ni? Bola, bola ni. Hijau. Mid-boss, mid-boss dalam ni. Haa, hijau ni. Oh, tu dia tak lahir lagi ke? Tak, tak. Dia kena ring. Dia kena masuk dalam bawah. Tak bawah. Oh, kotak tu. Yang goal ni permanent tak? Kita kena play. Goal mana? Goal tu... Itu je, itu barang macam kena pecahkan. Oh, dah. Yang tu nanti respawn balik. Tak, I mean benda yang kita dapat tu permanent ke ada temporary dia? Permanent lah, permanent lah. Okay, lagi? Melainkan buff lah. Belakang dulu, belakang. Boleh kat atas, boleh kat atas, boleh kat atas. Ah, ah, yang bete. Oh, apa ni? Lima saat. 3, 2, 1. Tembak tawa. Dah jom. KS. Ah, aku dah pakai pisau lah. Lari lu. Radi banyak. 9 mana boleh. Biasa dah lawan bot. Mana bawa orang kosong. Great talon. Yang dekat sangat dia kena stun. Kita hot gunshot tu. Alamak, sakit. Lagi-lagi. Duduk belakang skin. Aku ingat bunyi apa tu. Nah, dia kena kat Yomi. Siapa kat atas tu? Anzu. Nice, Azul pula Azul. Oh, kalau merah baru dia one shot ni. Eh, apa hal? Apa? Oh. Cepatlah reload, aduh. Alamak ni. Azul belakang. Oh, sakit, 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 sakit. Mati terus pada muka. Kena tak datang. Oh, dia stun aku tu, wey, mati, wey. Dia tu. I need healing. Oh, sekarang sekarang boleh replay death eh. Memang boleh replay. Aku tak tahu pula. Azul kat atas. No. Yo. No. Ini, Wall of Mexico. Itu Wall of Mexico. Me. Such
ingenuity. Alamak, nyawa tak banyak, nak tak banyak ni. Nah. Exquisite, isn't it? Nyawa tak banyak. The story in okay, Matt. The spirit of our purple guardian has been destroyed. Kopi kat ni. Tolong kalau mu. Will come crashing down. Oh ni dia punya sound ni. Bagaimana jaga-jaga adong-adong depan tepi sebelah kanan. Ini kacau wing talon. Yep. If I'm out here by myself, I need to stay alert. Oh minion. Oh, stun dia. Melampau. Aduh, aku kena stun kau dengan mamat ni. Aduh. You need one. Yes. Dia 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 Ah, oh, ulti ni je. Mana ni korang? Kalau time ni pakai ulti. Oh, ulti. Hang pakai robot tu kan? 7 kan? Ah. Ulti dia memang kuat. Tapi salah timing. Tak apalah. Boleh bergerak. Tapi dah tak boleh gerak. Ah, yalah tak boleh geraklah. Baru tahu. Don't for a second. Tapi dia boleh combo tau dengan gargoyle. Gargoyle tu tak ingat nama dia apa. Ya, gua tu boleh terbang. Dia boleh angkat orang. Dia boleh angkat kawan ataupun enemy kan. Memang sedap lah. Entah lain merah. Oh, sampai. Enemy shield, pecahkan. Pecahkan generator. Ah. Enemy gitu? Mana dia? Panjang juga. Kena pecahkan penalti. Siapa tu? Gila lah sniper. Oh.
Hello, man. Let's play. Shot on Ulti, Shiv. Dia one shot Ulti kalau merah. Tekan sekali, koma mati. Lepas tu dia cooldown pun sekejap bila dapat bunuh. Guna Ulti. Andai enemy. Main kat belakang. Hui, apa hal? Kau bertarik. Hui, yo. Tendang balik. Haa, kena KS. Aku Ulti tu kui. Ulti aku cepat cooldown kalau dapat bunuh guna Ulti. Macam dalam League of Legends kan, macam Darius kan. Alah, yang lane ni tak push. Ui. Yang mana ni? Ha? Yang mana ni? Ha? Hmm? Yang mana tu? Huh? Oh, tak dapat. Tapi Ulti aku dapat balik. Dah, Ulti aku tak dapat balik sebab tak dapat bunuh siapa. Tapi patutnya kenal lah juga cooldown bagi aku lah. Bawa free sangat kot. Tau. Ni Hanzo ni. Apa lawan kat sini? Ha? Hai. Okay, aku dah tak beli barang lama ni. Oh, religious kata how do you get access to the team? Get mati. Deadlock ke? Dia tanya. Oh, you want to play this game? I boleh bagi access. You kena friends invitation. Kan, you kena subscribe dulu. Baru kita orang bagi. Ah, boy. Tak ada lagu, lagu, lagu. Benda free ya, benda free. Kena punch di belakang. Yelah, kau tak pernah buka pintu belakang tu. Turun. Eh, asal warna kuning tu dia jajah balik. Minion ni. Kita pun tak bunuh minion kat sini. Ya, kita tak nak end. Nak end. Semua nak kill. Penat lah. Cuba main dengan orang, tengok penat tak penat. Lagi penat. Penat kalah, penat mati, asyik mati. Enemy entah mana, tak muncul-muncul. Okay, not bad lah, man. Kena tahu lah map ada apa, aku tak tahu apa pun. Buat objektif je kan. Nampak banyak. Tadi macam ada main. Kena jadi jungler tadi. Tapi masalah game ni, aku rasa dia tak sarankan. Macam apa panggil, ada jungler build ke apa. Sebab dia biasanya buat, kan ada 4 lane. So tengah-tengah, biasanya 2 lane tengah-tengah tu 2 orang set satu. Lepas tu satu, ujung satu-satu.